Jadi macam mana itu first time pergi keluar negeri kan? Masa tu umur berapa? Saya masa tu berapa lepas STPM berapa umur 19 kata? 19-20 lah begitu. Mungkin 19 lah. 19-20. Lebih kurang tu lah. Lepas STPM tu. Jadi itulah pengalaman pertama pergi luar negara. Sangat pertama dan sebenarnya dilarang oleh sebuah perempuan lagi kan. Macam-macam. Jadi macam mana? Cuba cerita sikit macam mana pengalaman tu pertama kali sampai ke luar negara di Medan kan, di Indonesia kan. Mesti ada kisah-kisah menarik yang boleh dikongsi. Okey, satu yang saya tidak boleh lupa ni kan, kami punya ni sebelum tu kami ni dari Sabah sahaja ada 36 orang. 36 orang. Satu batch ataupun termasuk dengan yang batch sebelum senior, termasuk senior. 36 orang tu yang batch kami seluruh Malaysia lah. Seluruh Malaysia. Kami dari Sabah kalau tidak silap dalam 20 orang lah kalau tidak silap. 20 orang. 20 orang. Jadi kami diatur oleh satu organisasi. Perjalanan tu memang diatur penuh oleh organisasi itulah. Jadi sampai di Medan yang saya mau cerita ni, masa pergi membeli barang, itu yang saya mau cerita. Kami tidak didedahkan dengan nilai duit tu kan. Kami tidak didedahkan macam mana bentuk duit rupiah. Kalau 500 gopek, 500 gopek macam mana bentuk dia macam tu. Gopek? Jadi tidak pernah dengar gopek. Apa itu? 500 gopek itu yang shilling. 500 shilling, bentuk shilling. Gopek itu shilling lah. Jadi petang selepas kami sampai lebih kurang dalam pukul 11 pagi di Medan, terus diatur di asrama. Lepas makan tengah hari, jam 2 petang lebih kurang tu, kami kena bawa pergi satu mall lah, satu plaza untuk membeli keperluan lah. Untuk membeli keperluan sendiri. Dan kejadian di Medan, di plaza tu lah yang membuatkan sampai sekarang saya tidak pandai lupa. Saya sendiri, saya menukar duit RM300. Dalam RM300 adalah dalam Rp1.800.000. Saya pegang tu. Jadi masa di plaza tu tengah membayar barang kan, saya hulur semua tu duit kepada cashier tu. Lepas tu berhabis cashier tu ketawa. So tidak tahu kan. Jadi terus terang lah, bahasa pun belum lagi berapa, memang tidak pandai pun bahasa darang. Jadi beritahu sajalah kami, saya tidak tahu mana satu yang perlu dibayar, mana duit yang perlu digunakan. Jadi ketawa cashier tu. Sudah tu selepas dan saya kawan-kawan lain pun buat benda yang sama. Jadi satu mall tu rasanya pada hari pertama kehadiran kami sana, memang dorang menjadi cerita sensasi lah tu. Jadi kerja mengira duit. Ya. Sama cuaca di sana kan, kalau kita rasa di Malaysia ni panas, mana lagi panas. Itulah. Ataupun mungkin bergantung tempat? Tidak, memang kurang pastilah. Tapi masa kami turun saja daripada flight tu kan, keluar saja daripada lapangan kapal terbang tu, teruslah satu bahang dia, Allah panasnya, belikah hidupnya, macam itulah masa mula-mula sampai itu. Mungkin jadi sebab dia kota besar mana kan? Yang paling itulah yang penggunaan duit rupiah tu tidak jadi kenangan manis sampai sekarang. Jadi pernah jalan-jalan ke di Medan, kota Medan? Sempat dalam tempo berapa tahun di sana belajar? 4 tahun lah, lebih kurang 4 tahun. Jadi masih dalam tempo 4 tahun tu ada jugalah round-round. Iya, melancong ke sana sini kali. Ada juga lah. Salah satu tempat yang saya pernah pergi adalah Danau Toba. Pernah dengar Danau Toba? Ya, sudah dengar. Dalam saya punya sembang dengan Encik Faiz yang video awal-awal dulu, dia cakap tentang Danau Toba. Danau Toba antara pusat pelancongan yang terkenal di Medan. Kemudian kalau orang Malaysia memang confirm pergi sana lah, di Danau Toba tu. Kemudian kalau mau cari bunga-bungaan ataupun buah-buahan segar, ada satu tempat yang biasa orang Malaysia datang tu, nama tempat dia Beras Tagi. Tempat dia sejuk sangat. Beras Tagi itu apa? Daripada beras? Nama tempat. Nama tempat. Dan kalau di Danau Toba, dia punya cuaca tu kan, dia agak masih macam di Medan, dia panas. Biarpun dia pulau kan, dia laut
macam di Tawau lah lebih kurang. Tasik Dia mana kan? agak panas. Tapi kalau mau pergi yang sejuk macam di Kunda Sangka di Cameron Highland, kena pergi di Brastagi tu. Dia tanah tinggi lah. Iya betul. Di sana dia tanam macam di Kundasang di Cameron Highland juga lah. Dia ada tanam yang strawberry, lebih kurang juga lah. Begitu kan? So, kawasan tanah sejuk. Itu. Kemudian saya pernah mendaki Gunung Sinabung. Pernah dengar Sinabung? Pernah dengar. Ya, tapi pada tahun 2004 ngam saya balik meletup. Sempat panjat tapi meletup. Jadi kalau macam setiap kali dia berapa kali meletup sudah tu gunung tu? Saya pun tidak pasti, tapi masa kami naik tu macam dia belum pernah meletup rasanya tu. Belum pernah lah. Belum pernah, tapi masa kami naik di puncak dia tu, memang lava dia tu sangat kelihatan lah. Memang jelas di depan mata tu lava dia. Jadi macam nak gegaran semua memang terasa lah. Masa kami naik tu memang tiada apa-apa, tiada sesuatu yang menakutkan lah. Maksud saya masa meletup tu, kamu masih di sana di Indonesia ataupun sudah balik ke Sabah, Malaysia? Oh tidak, tidak. Dia meletup setelah balik ke Malaysia. Jadi sama juga dengan apa tu yang banjir tsunami tu. Kejadian dia betul-betul sebulan selepas saya balik Malaysia. Sinabung pun macam tu. Jadi itu kira satu keberuntungan ataupun ala rugi tidak sempat melihat dengan mata kepala sendiri. Kalau ikutkan Medan itu area itu boleh sampai air tsunami. Iya betul. Kalau ikut cerita yang junior kami yang kami tinggalkan kan. Biarpun orang punya pengalaman tu agak menakutkan, tapi bila sudah balik ke Malaysia rasa macam satu pengalaman yang manis sebab rasa benda-benda tu kan. Iya betul. Jadi air tu sampai ke sana masih sedalam yang di Aceh ataupun macam mana? Oh tidak. Di Medan dia tidak sedalam di Aceh tu lah. Kalau ikut cerita kawan-kawan tu, di Medan dia tidak sedalam di Aceh. Dan untuk pengetahuan, saya pernah sampai ke Banda Aceh tu. Saya ada keluarga angkat di Aceh tu lah. Dan diorang punya rumah pun terlibat sama kena tsunami. Alhamdulillah, diorang okey lah selamat. Cumanya rumah diorang memang musnah lah. Jadi masih kontak dengan keluarga angkat di sana lah? Masih lagi. Ini nih, mana tu Neni tengok ni YouTube punya Abu Nawal ni Nurul sedang online. Ini Tia Dewi, keluarga angkat. Ya, perkenalkanlah, sebutlah mungkin nama ibu angkat, ayah angkat. Nama ibu lupa sudah, saya ingat anak dia saja. Teman-teman di Indonesia, Ramayani, Tri, Rugun Betar-Betar, Noverius, itu antara rakan-rakan rapat yang masih kontak sampai sekarang lah. Diorang ni semua sama-sama belajar masa tu lah kan? Satu batch kali ataupun satu kelas. Jadi yang keluarga angkat ni pun kenal di universitas. Keluarga angkat ni pun kenal di universiti. Anak dia ni satu kelas. Jadi kami agak rapat, jadi akhirnya dia bawa saya pergi jumpa keluarga dia. Mama dia pun selalu hantar makanan lah. Macam tu. Untung. Jadi family lah. Untung. Nanti jemputlah diorang datang ke Malaysia. Nanti apalah. Jemput diorang datang ke Malaysia pula nanti. Ya, memang dia sambung belajar, PhD sudah dia. Masya Allah. Dia sambung belajar di Malaysia. Dia sambung belajar di Malaysia tapi secara cuti, masa cuti saja tu. Tapi di Semenanjung lah. Kalau di sini kita panggil dia KDC, kursus dalam cuti. Betul. Dia PhD, dia duluan lagi PhD sudah dia. Dalam bidang yang sama, counseling. Dalam bidang yang sama. Hebat. Apa lagi ya? Mesti dalam tempoh 4 tahun belajar di sana masih banyak pengalaman menarik kan selain daripada yang tadi itu? Pengalaman menarik. Oh iya, sebelum saya pergi pengalaman menarik dulu, saya masih kenal dulu ni tempat ke. Belum habis lagi. Ya silakan.
Sebab mana tahu kan yang penonton-penonton di Malaysia ada yang mau pergi sana kan di Medan tu. Salah satu tempat yang agak terkenal, kita tahu kalau tukar nama sudah tu, satu Danau Toba tu, Beras Tagi, kemudian kalau mau beli barang murah, tapi kena menyamar bahasa Indonesia lah, jangan cakap Malaysia, pakaian pun jangan tunjukkan kita ni orang luar, kena pergi pasar Sambu. Kalau kita cakap macam bahasa Sabah ni, diorang masih boleh Sabah pun kenal? orang boleh kenal juga. Oh, Diorang boleh kenal juga tu. Jadi kena betul-betul cuba guna tu ayat dorang punya perkataan lah. Dari segi pemakaian pun jangan tunjukkan kita ni orang luar, confirm mahal. Biasalah kan. Di kawasan pelancongan ni memang confirm mahal kalau orang luar. Tapi di Pasar Sambu ni, untuk pengetahuan semua penonton, pasar apa? Pasar Sambu. Pasar Sambu. Sambu. Sambu, SAMBU. Sambu. Di Medan. Cari saja, kalau pergi Medan cari saja tu. Sana banyak orang jual segala jenis pakaian, emas, semalah pusat. Dia lebih kurang macam di KL tu, di mana tu? Masjid Jami' kata. Segala-gala benda ada kan? Di Petaling Street kali? Lebih kurang lah. Segala benda ada. Jadi, kalau mau pergi sana, kalau mau cari barang, pergilah di sana. Itu sajalah yang saya mau kenalkan di Medan, yang saya tahu kawasan-kawasan untuk pelancongan lah, untuk pelancong Malaysia ataupun pelancong dari luar. Kalau Medan cari di sana saja. Jadi masa belajar di sana tu sempatlah nampak pelancong-pelancong daripada Malaysia. Sempat, memang selalu lah. Ramai lagi lah, satu, kan? lagi Jadi satu. tidak ambil kesempatan untuk jadi tourist guide. Tidak dibenarkan je. Oh, tidak. Mahasiswa boleh bekerja kah? Boleh. Saya pernah bekerja. Saya pernah bekerja masa cuti break, masa cuti itulah. Dan kebetulan masa kami di sana tu dia punya manager apa tu MAS tu, kapal terbang MAS, adalah orang Sabah, Encik Jamaran. Jadi mana-mana pelajar Malaysia yang tidak balik kampung, macam saya ni, sepanjang saya belajar di sana ada satu kali saja saya pulang, sebab tidak duit kan. Jadi bukan pasal tiada duit, lebih bagus kita habiskan, manfaatkan sepenuhnya masa berada di sana. Sebab lepas kita sudah balik sini, sudah berumah tangga, belum tentu ada masa lagi mau jalan-jalan kan, mau travel. Ya, sangat. Jadi dia bagi kami peluang untuk bekerja. Jadi saya sempat kerja di bahagian jual-jual tiket tu. Wow. Okay. Ya. itu jadi yang pasal yang pelancong ni kan, setiap kali pelancong, tidak tahu kalau negara luar, tapi kalau di Indonesia, setiap kali orang Malaysia masuk ke Indonesia, dia orang kena lapor diri ke konsulat kedutaan Malaysia. Kena lapor diri. Ini bagi mengelakkan kalau ada apa-apa berlaku, senang tu wakil-wakil Malaysia cari kan. Jadi kami, kebetulan saya pun agak aktif dalam Persatuan Pelajar Malaysia di Medan. Jadi setiap kali ada pelancong tu memang kami dapat tu laporan tu lah. Macam tu. Dan kami akan, setiap kali ada pelancong yang berdaftar dengan kedutaan masa tu, setiap kali orang mau balik tu, kami akan adakan makan malam. Macam tu. Jadi kami tahulah siapa pelancong-pelancong yang datang ke Medan. Itu keistimewaan dia di sana. Maksudnya pelancong tu termasuklah yang bukan dari Malaysia juga pun, dia juga kamu sama. Tidak, kalau di kedutaan Malaysia itu memang dia khas untuk Malaysia sajalah. Dia ada kedutaan lain kalau pelancong luar lah.